Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah dinamakan sebagai antara doktor terbaik dunia oleh China Global TV Network CGTN. Pengiktirafan itu atas kewibawaan beliau menangani krisis COVID-19. Isu pengiktirafan, saya rasa itu pengiktirafan untuk negara kita. Apa yang penting yang saya ialah kita Kementerian Kesihatan bekerja sebagai satu pasukan dan kita memberi nasihat. Yang pastinya yang membuat keputusan bukan saya ialah Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Iaitu contohnya kalau kita lihat pada MCO, Perdana Menteri yang melaksanakan, yang kita nasihat tetapi yang membuat keputusan dan tindakan adalah Perdana Menteri. Tapi apa yang kita harus bersyukur dan saya juga ambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada semua kementerian dan menteri-menteri yang datang bersama untuk bekerjasama untuk melaksanakan MCO ini. Dan kita lihat, kita kena lihat ada empat tindakan kita. Yang pertama, kawalan dari segi kawalan sempadan, iaitu kita terima kasih kepada Angkatan Tentera Malaysia dan juga Polis Diraja Malaysia dan pihak immigration untuk melaksanakan kawalan sempadan. Lepas tu kawalan pergerakan dan polis melaksanakan tugas untuk memastikan mereka patuh pada kawalan. Dan juga kita kena ucapkan terima kasih kepada barisan hadapan sama ada dari sudut daripada pihak kesihatan ataupun Polis Diraja Malaysia dan mereka yang tampil ke depan untuk melaksanakan. Jadi saya rasa pengiktirafan itu bukan untuk saya tapi untuk negara. Menurut CGTN, mereka berjaya muncul sebagai wajah negara masing-masing dalam memerangi wabak COVID-19. Malah ada yang menggelar sebuah kerjaan hati, rockstar dan penyelidikan dunia. Dr. Nur Hisham, 27 tahun, memegang jawatan Ketua Pengarah Kesihatan sejak 2017 dan dianggap wajah memberi pimpinan untuk setiap manusia memberi cabar umat tertinggi mengenai COVID-19. Media sosial telah bersiapkan macam keasasan fakta dan statistik. Beliau sentiasa mengemas kini maklumat kepada umum menerusi media sosial sehingga lewat malam jauh melepasi waktu kerja rasmi. CGTN berkata penampilan berprofil rendah dan bersahaja menjadi daya tarikan Dr. Nur Hisham.